Tahu Zara. Lo desain jamshot sih. Gerza ke putih roh sih ada. Ada. Ku capri ini. Capri. Mencabut. Excel nama apa dia mak yang tu. Arfa shopping ke hat mana ilal eh hat ku teh kahal lah hat. Hai, awak ibu boleh memang sih nak ke bib saya ha. Hai, pop player. Bukan skin nak kau tu ni dia. Boron jorawa bukan skin nak pop G. Karen becak tuan mau cem bau sakit bau bau. Saya Adam saya aneh tadi. Oh, nama apa dia mak? Saya kecakap mah. Boleh nampak sebab ni lama yuk. Boleh boleh macam. Tak. Nanti jek malak mato. Nampak bi nak payri rancong tham klayo. Bi sekre kuain le. Girlfriend no. Ekbar spice mama tensi bi sekre ku. Kebo ke price? Sabla. Sabas. Kita mana kau? Samjuk masih putih ramah lama. Wei wei jadi sisa apa roti prek macam apa tu? Sopso mende prek apa prek kau ni ya? Rawat saya. Di sini mon restoran rawat di sini mon. Ah. Kata rawat di sini mon. Tiba dah. Boke. Oh. Ara non ma. Cocktail non ma sih. Chinese shot non ma sih. Cocktail non ma bad tha. Chinese pack ni kira mama boleh bad tha ramne ara non. Chinese pack. Jenune male bolo naib bad tha. Mata nai habi ale. Pre abu bayar. Takila shot dore ni. Abi istik tu ya ma. Tulah non. Kang matang, asyik nang ya wah, setiap hari ya. Boleh buat ni nak buat com ni buat ni. Asyik dah tu merah. Anglo fus. Berbening darah nas kau kau. Macam apa? Korang toh kali. Tiga lagi, tek malah nak. Ini dia. Berat, kena tamu tak sih ke? Berat, berat. Aduh. Cuma nak ram kau sah. Mana bang lah, nabis kena cuma cak ya ke Thai ni, ke gelat macam mana ni? Auto mana bang ya sini? Mana bang ya buat? Oh, mobil cung lak lela sah kamera lah nami. Jepo koro diet, dum tera nama hilang sah. No. Sesos. Boleh mantah lah. Ini cuma sih nak. Nasi kabut je, tanah saja. Kiri kah jalan? Tolak tang lain anak tolak. Ni orang tadi. Lip kah tang lain eh? Tang lain tu boleh. Lip bah. Kaidi, tak okay. Billing counter. Direct bill kita jaga tak nih. Lipsnya sih cuma tahu di lipsnya. Karena Winbin sekarang sebab sam cuci tangan. Salah kelas mat kena kita hal ini. Ale bang macam tak cantik sih. Emne, kerja. Main emne berai macam lagi berai wayar pun ha. Okay.
uji asik lah orang tara ni cong tara mbo apa ya ha harpu harpu bisni bok baya ke tim jom bini masak no fresh ke ya mungkin ekta maine poriskar bro se poriskar bro mi tui hopo bung sani wai ni kuya ke bin le disyuk bok cang to taro wai ni le kuat nam se ara ke bin sorry yo bin sai stowo tong tho ya mo ke Kau pernah sekarang buat tak boleh. Kau tak boleh bayar lagi. Bimar Darmanagar. Tengah. Operasi apa? Operode. Erak eh apa ni? Balum ya. Terus ni lembab. Aku lagi ke benti semua ya, ke sahur ni semua. Sahur ni pun orang ramai muka jadi le benti. Dalam ni lesti mati no, tu kan le. Hai tunggu mai aku abang buat betah. Okay, ya shoot tunggu. Tikri dia. Okay. Boleh sekarang tu soal nong, boleh yos. Ay, okay, apa kita balas? Oh, balas. Arta ay launa. Smart sih. Gak hotel. Ma. Mun tempat ini. Ase oi. Mun ini rolling thane le ba ke cai ap rol le. Aste kisti. Ko kom ya le ya. Aga de camai. Ase sam le. As asuk bo yaman se mai kale cok ke le pai ra. Mas satu anak pas time bencana ini. Cak kini dah mulai baik-baik ni.
lah. Dia dai dai. Alu bazan ni. Anu ko nak pial. Mama anu bari nak ya nam ka. Lai darat tu. Mereka harus satu di tengah. Alu bazan anu le riak yang selati masang.